Kita sama-sama doa dalam hati. Amin. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kita memulakan kebaktian, perkongsian saksian pada malam ini. 我们奉主耶稣圣名开始我们今晚的见证分享会。 Untuk memulakan itu kebaktian kita, terlebih dahulu kita sama-sama naikkan pujian memuji Tuhan bilangan 90. 我们还没有开始我们的聚会之前，我们来一同唱诗第几首啊？ 90. 第90首，一同唱诗第90首。 Anakala bila kau menghitung semua bertanya, pasti kau terhibur sampai juga. Hitunglah semua bertanya, ingatlah semua bertanya. Berkat Tuhan, hitunglah semua. Pastilah kau terhibur selalu gila. Adakala khawatir bagai beban berat. Adakala pikul salib tak kuat. Hitung berkat Tuhan, sanksi pun hilang. Pasti kau bersukaria dan tenang. Hitunglah semua berkatnya, ingatlah semua berkatnya. Hitunglah semua, beribu selalu girang. Namun yakin janji Tuhan tahan pun, berkat Tuhan pasti cukup bagimu. Carilah dahulu kerajaan Tuhan, itulah semua berkatnya. Ingatlah semua berkatnya, berkat Tuhan hitunglah semua. Pastilah kau terhibur selalu gila. Adakala mana bahaya di bawah sayapnya pasti dia jaga. Pimpin jalan suka syurga. Hitunglah semua berkatnya, ingatlah semua berkatnya. Berkat Tuhan semua hitungkan, pastilah kau terhibur selalu jelas. Sebelum kita memulakan sesi saksian kita, 我们还没有开始我们的见证。 Kita akan terlebih dahulu memanjatkan doa kita. 我们要一同跪下来祷告。 Dalam doa kita ini, kita menyerahkan kebaktian pada malam ini ke dalam tangan Tuhan Yesus. 我们把今晚的聚会交托到神的手中。 Jadi sekarang kita sama-sama sehati susur berdoa. 我们同心跪下祷告。 Dalam nama Tuhan. Or should do.
Amen. Haleluya, terlebih dahulu damai sejahtera dan selamat petang diucapkan kepada
pendeta, para pendeta, deacon, penatua, dan juga semua saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan Yesus. 首先向各位主所爱的 长子传道以及弟兄姐妹们问安， 大家晚上好。 Syukur atas aturan itu dari zon pantai timur. 非常感谢这个东区 所安排的。 Maka kita boleh adakan itu satu sesi perkongsian aksian pada malam ini. 我们可以在今晚 有一个这个见证的分享会。 Jadi pada malam ini kita telah menjemput beberapa itu seiman kita untuk berkongsi saksian mereka. 所以今天我们也邀请了 几位弟兄姐妹们 来去分享他们的见证。 Jadi semoga kita dapat dibangunkan melalui saksian yang kita akan dengar nanti. 所以我们希望他能够从我们要 听的这个见证里面得到造就。 Jadi seterusnya saya akan menjemput itu seiman kita yang pertama untuk memberikan saksiannya. 首先我邀请 第一位 信徒来去分享他的见证。 Saya memberikan satu pengenalan ringkas tentang tentang Hello. Saya akan memberikan satu pengenalan ringkas tentang seiman ini. 首先我会先简单的介绍我们这一位信徒。 Seiman ini adalah saudari Serena Wu. 我们是这位信徒就是 Serena Wu 姐妹。 Saudari Wu ini pada asalnya datang daripada itu zon pantai barat. 这位姐妹她本来是来自这个西区的姐妹。 Selepas saudari ini berkahwin, maka sekarang dia kini menetap di sana kan. 因为她 结婚了，所以现在她就 住在东区。 Kalau tidak salah saya, sudah pun lebih kurang 3 tahun saudari Wu tinggal di sini. 如果没有算错的话, Serena Wu 姐妹大约已经在这里3年了。 Jadi sekarang kita mempersilakan itu saudari Wu untuk berkongsikan saksian beliau. 所以我们邀请 Serena 姐妹来去分享她的见证。 Jadi saudari Serena Wu dipersilakan. 所以有请 Serena Wu 姐妹。 Haleluya, 奉主耶稣圣名做见证。 Haleluya, dalam nama Tuhan Yesus bersaksi di sini. 小妹姓吴, 名叫Lisan。 Nama saya Serena Wu Lisan. 感谢神在一层车祸中保守了我的性命。 Dan syukur kepada Tuhan atas pelindungannya ke atas nyawa aku. 这是发生于2016年10月26日。 Ini berlaku pada 26 hari bulan Oktober tahun 2016. 当天我如往常一样晚上放工开车回家。 Dan pada malam itu seperti biasa saya memandu kereta pulang dari tempat kerja. 从亚比回楼亚兰。 Dari KK sampai ke Tuaran. 当我到孟加大的路段时, tak apabila saya sampai ke jalan dekat Mengkata, 有一辆四轮驱动车从旁边的路口, tak ada sebuah kereta yang mendekati kereta saya, 突然间从路口冲出来, dan kereta ini dia keluar secara tiba-tiba. 我当时吓得不知所措，紧急刹车。 Pada masa itu saya sudah pun terkejut dan terberanjat. Jadi saya pun
membreakkan kereta aku. 但是我们的距离实在太近了。Oleh sebab jarak antara kita ini sangat dekat. 我想这次一定是撞上了。Nah, saya rasa kali ini pasti saya akan terlanggar dengan kereta tersebut. 我闭上眼睛不敢看。Jadi saya pun memejamkan mata aku tidak berani untuk melihat. 一直喊哈利路亚。Dan saya hanya berseru haleluya. 最后砰的一声车子停了下来。Jadi dengan satu bunyi pum, maka kereta aku pun berhenti. 过了四五秒。Dan selepas 4-5 saat, 我才缓过来。Okay, 拜拜 barulah aku tersedar. 那时发现满脸都是血。Pada waktu itu, muka saya dipenuhi dengan darah. 经过路人的帮忙，把我送去医院。Dan dengan pertolongan daripada orang-orang kita di jalan, maka aku dihantar ke hospital. 经过很多的检验后。Dan selepas menjalani beberapa ujian dan pemeriksaan. 感谢神。Nah, syukur pada Tuhan. 我的颈椎、胸腔骨。脊椎骨、手和脚。Jadi bahagian tulang pada leher belakang dan kaki aku 都有很严重的黑青和损伤。Dan ada banyak tempat sudah pun lebam. 但没有断和裂的倾向。Tapi tidak ada tanda-tanda tulang retak. 只是鼻子的软骨断了。Hanya itu tulang hidung aku yang telah terpatah. 但还是感谢神的大爱。Tetapi syukur atas kasih Tuhan yang agung. 医生说如果断的是鼻梁骨的话会导致生命危险。Dan kerana doktor cakap jika sekiranya tulang keras pada hidung itu telah patah memang ada bahaya. 因为属于皮外伤所以我就回家休养了。Nah, oleh sebab ini hanya kecederaan bagi kulit bahagian luar saja, maka aku dibenarkan pulang ke rumah. 但是因为身体有严重的撞击。Nah, oleh sebab tubuh aku ada kesakitan. 都会无时无刻剧烈的疼痛。对不起，重复多一次吧。都会无时无刻剧烈的疼痛。Oh, maka badan aku seringkali akan berasa sakit. 当每次一痛的时候。Jadi setiap kali saya berasa kesakitannya. 我妈妈就会带着家人一起祷告。Nah, ibu aku akan membawa semua ahli keluarga akan berdoa bersama-sama. 祷告后无比的安稳。Dan selepas berdoa, saya berasa lebih aman dan tenang. 比刺止痛药更有效。Dan ini lebih berkesan lagi daripada makan ubat. Saya di sini mengongsikan beberapa gambar. 这个是我在医院的时候。Dan ini adalah keadaan aku.Berada di hospital pada waktu itu. 然后这个是出院了的第三天。Dan ini adalah semasa aku dibenarkan pulang dari hospital pada hari yang ketiga. 因为嘴唇跟牙齿的创裂，所以里面已经全部都破血了。Dan oleh sebab ada cedera pada mulut dan juga gigi aku, jadi nampak ada bengkak sikit. Dan ini adalah keadaan aku selepas seminggu. Syukur pada Tuhan. Dan syukur atas kasih dan juga kasih karunia-Nya yang begitu agung yang menyertai kita semua. 正如经上所记。Dan seperti yang
tercatat dalam Alkitab. 我虽然行过死荫的幽谷， dan walaupun aku mengharungi lembah kematian， 也不怕遭害， tapi aku tidak takut dicelakai， 因为你与我同在， kerana ada Tuhan yang menyertai aku。 愿一切荣耀， dan kiranya segala kemuliaan， 归给天上的真神， diberikan kepada Tuhan di syurga。Amen. Amen. Amat berterima kasih atas perkongsian daripada saudari Serena Wu. 非常感谢来自 Serena 姐妹的分享。Syukur kepada itu jagaan dan juga perlindungan Tuhan.非常感谢主的看顾以及带领。Kita tahu bahwa sewaktu kita hidup di dalam dunia ini， 我们知道当我们活在这个世界上， Memang banyak sekali perkara-perkara yang tidak dapat kita jangkakan， 所以有很多事情是我们不能够预估的。Samalah seperti kemalangan jalan raya yang melanda saudari Wu tadi。就好像刚才发生在 Serena 姐妹的车祸。Namun demikian kita percaya bahwa kita ini adalah anak-anak Tuhan。但是我们相信我们都是神的子女。Dan kita juga percaya bahwa Tuhan Yesus dia pasti akan memelihara dan juga menjaga kita。我们也相信神一定会看顾以及照顾我们。Seterusnya kita akan beralih kepada itu seiman kita yang lain. 接下来我们邀请下一位的信徒。Seiman kita yang seterusnya yang akan berkongsi saksian ini adalah saudari Catherine Pang. 接下来我们要分享的这个信徒就是 Catherine 姐妹。Saudari Catherine ini dia merupakan kakak bagi saya. Catherine.胖姐妹就是我们的彭执事的姐姐。Dia mempunyai banyak sekali saksian yang dapat dikongsikannya bersama. 她有很多的见证是可以和我们一起来去分享。Jadi sekarang kita mempersilakan itu saudari Catherine untuk berkongsi saksiannya bersama dengan kita. 我们有请Catherine 姐妹来和我们一起分享她的见证。Dipersilakan. 有请。哈利路亚，奉主耶稣基督圣名，在这里向各位长子传道弟兄姐妹们，大家平安。哈利路亚 ，salam sejahtera diucapkan kepada para pendeta, deacon dan juga saudara dan saudari sekalian。我是彭杰纯姐妹啊，来自西普教教会。Dan saya adalah saudari Catherine Pangkatsun dari Gereja Sibuga. Okay, 奉主耶稣基督圣名在这里做见证。Dan dalam nama Tuhan Yesus Kristus saya membuat kesaksian di sini. 感谢主耶稣给我机会在这里有机会在这里做见证。Dan syukur Tuhan kerana memberikan kesempatan kepada aku.Untuk memberikan kesaksian sebagai perkongsian. 请看诗篇28篇的第七节。Kita boleh rujuk kepada Mazmur bilangan 28 ayat 7. 诗篇28篇的第七节。Mazmur bilangan 28 ayat 7. 耶和华是我的力量，是我的盾牌，我心里依靠他，就得帮助。所以我心中欢乐，我必用诗歌颂赞他。请读。Ayat 7, Tuhan adalah kekuatanku dan perisaiku, kepadanya hatiku percaya, aku tertolong sebab itu beria-ria hatiku dan dengan nyanyianku aku bersyukur kepadanya. Okay, 今天我的见证是关乎到我本身乳癌的一个事迹。Kali ini saya akan menyampaikan kesaksian tentang aku yang menghidapi penyakit kanser payudara. Payudara.
OK， 2018年的时候年尾。Pada akhir tahun 2018, 我就有去到西马，然后有去姐姐家住几天。Dan saya pergi ke rumah kakakku di Semenanjung Malaysia dan untuk beberapa hari. 然后通过他，他有和我分享哦，就是关于保健卡的事情。Dan kemudian kakak aku juga ada mengongsikan tentang itu kad insurance kesihatan. 他只是提醒我了，不是说要推荐给我，只是提醒我说现在好像是我们需要把我们那个保额提高会比较好，因为现在医药费越来越贵。Kakak aku hanya mengingatkan aku tentang barangkali boleh meninggi kasih itu cost itu yang ditanggung oleh insurance boleh ditinggikan kerana memang cost perubatan masa sekarang sangat tinggi。所以那时候我是单纯就想到，哦，也对哦，因为现在生活水准越来越高，医药费也好像越来越高了，所以我就打算回来上了课之后呢，就要把我的保健就是医药方面要把它提高了，加保。Selepas saya mendengarkannya, saya pun bersetuju dengan yang dikatakan oleh kakak aku, maka aku kembali ke sandakan, saya pun kasih meningkatkan.Itu kos tanggungan insurance. 问题是，就是因为我本身呢，在保险公司呢就有一个记录，就是我本身的乳房呢原就是有肿瘤的问题。Dan tetapi ada record pada card insurance aku yaitu tentang kesihatan aku di mana ada masalah dari segi payudara aku.所以保险公司呢，他就是我大，其实我在那间保险公司已经买了一份的保险了。Nah, sebenarnya saya sudah pun membeli satu package insurance daripada syarikat insurance tersebut. 但是当我要买一个妇女保险的时候 ，lady plan 的时候呢，就是我也很坦白的告诉他我有什么情况啊，我有什么我有什么问题啊。Jadi apabila saya ingin membeli satu insurance yang khas untuk wanita, maka saya pun secara jujurnya memberitahu kepada mereka saya ada penyakit ini dan itu. 但是当我告知我本身是乳房有肿瘤啊，从十多岁青少年时期已经开始有这个问题的时候呢，保险公司就说他们不可以把我全部的妇女病除了乳房方面的疾病。Tetapi selepas saya memberitahu kepada mereka, mereka berkata hanya mereka boleh tanggung untuk semua penyakit wanita kecuali payudara. So, at that time, because the person who sold insurance to me was my old classmate, he told me, "Ah, no problem, you just take it first. You first eat a little, then go."身体检查的时候没有问题，就可以帮你收保啊，让你可以有保障啊，你就暂时忍住吧，就接受吧，先买。Jadi pada waktu itu kawan aku juga merupakan agent yang menolong aku tentang insurance itu. Dia berkata tidak apa, kamu beli dulu, kemudian kamu buat pemeriksaan badan. Sekiranya tidak ada apa-apa, nanti.Semua itu pun boleh ditanggung. 但是我就是没有想到啊，从十多岁就开始有乳腺肿瘤，不可能在一两年里面会消失不见啊。但是我就是看在朋友份上也傻傻的，那时候就是好啦，就买了。Pada waktu itu saya pun sedia maklum bahwa diri aku ada satu ketulan di bahagian payudara aku, jadi oleh sebab saya dengar kawan aku pun cakap, saya pun menjawab ya, saya pun membeli satu package insurance dari badannya. So, 后来几年之后呢，还是问题还是在哦，保险公司还是拒绝要保我关乎乳房方面的疾病哦，所以我后来我也很生气的就surrender了啦，就不要了，就奔了那个保险。
Dan oleh sebab ketulan pada payudara aku itu memang tidak pandai hilang, jadi saya pun terpaksa lepaskan diri daripada insurance itu. 但是还保有原本第一份买的那个保险。Tetapi saya masih menyimpan insurance yang pertama yang saya beli. 所以当我其实之前不是和本地的一位弟兄买了啦，但是后来为了方便，我就把我那份保险就转过来，就是安德我们三党跟教会的西普加教会的一位弟兄。Sebenarnya saya membeli insurans ini daripada seorang saudara, tetapi lepas itu untuk kesenangan insurans ini sudah pun ditukarkan ke sandakan sini. 然后我也有告诉那位弟兄说关于我的情况，他也知道了，所以当他知道我要加保的时候，他有告诉我你最好去做个检查吧，不然的话怕保险公司不愿意批准你的加保哦。Apabila saya ingin menaikkan itu insurance yang belikan itu, saudara itu juga recommend supaya saya buat satu pemeriksaan tubuh supaya syarikat pun boleh menanggung insurance yang saya belikan itu. 所以过后呢，就是我是在2019年三月的时候去做扫描，在本地的一个lab 做扫描ultrasound。Dan kemudian saya pun menjalani pemeriksaan ultrasound di sebuah makma di tempatan sini. 但是我原本就是想，哎呀，也没有什么大不了啦，反正都是还是会在了，应该没有什么问题啦。不过我私心里面有想过，可能会消失吧，已经跟了我这样久。Dan apa, jadi saya apabila saya membuat pemeriksaan ini, saya rasa mungkin ketulan itu dia mungkin akan hilang sendiri kerana selepas beberapa tahun ini, lepas itu mungkin dia masih ada di sana. 但是就这次就很不幸的可以看到医生就脸色很凝重这样子啊，他就告诉我，你好像其实你左右胸部都是有很多。但是左边的胸部有一粒的形状好像不是很对劲。Jadi apabila selepas doktor memeriksakan aku, maka dia mendapati bahwa ada banyak ketulan pada bahagian payudara aku, tetapi ada satu ketulan di bahagian kiri itu nampak tidak normal. 所以那个时候他就有告诉我，你最好做抽biopsy。做个活检。Maka doktor itu pun mencadangkan untuk membuat satu pemeriksaan biopsi untuk ambil isi dari badannya. 那时候其实我是已经有点慌了，但是我在想到我反正我是公务人员嘛，为了做最坏的打算，我看我还是去医院做一个病历比较好，就是见医院的医生。听到吗？啊，听到。I'm not stable. Okay. Jadi oleh sebab aku merupakan seorang penjawat awam, jadi saya rasa lebih baik saya buat satu pemeriksaan yang teliti di hospital. 所以那个时候是在医院做的 biopsy 哦，然后抽了样本之后呢，yes， 请讲。Lepas itu saya pun menjalani ujian biopsi di hospital. 然后四月尾的时候就拿到报告了。Maka aku mendapatkan itu laporan itu pada akhir bulan April. 然后就很不幸的就是 positive， 就是真的是癌症。Tapi malangnya, baru saya mendapati bahwa aku menghidapi penyakit kanser payudara. 那时候其实对我来说是一个很蛮大的一个打击。Sebenarnya ini merupakan satu tamparan yang begitu hebat bagi aku. 因为会有一种心态啊，为什么会这样？忽然，因为我的症状是完全没有症状，什么东西因为是不会痛啊，又不会说形状有改变了，什么都没有。
Kerana aku pun terkejut mengapa perkara ini boleh berlaku apabila aku tidak apa tahu apa-apa tanda pada aku. Tapi, pada saat itu, saya beritahu diri saya, dalam tidak ada kejadian, Tuhan Yesus melalui saya mengingatkan saya untuk membeli asuransi, melalui ibu saya mengingatkan saya untuk membeli asuransi, sehingga saya dapat melakukan pemeriksaan kesehatan. 所以我觉得可能是主耶稣提醒我。Oleh sebab saya langsung tidak ada apa-apa tanda, jadi tapi mungkin Tuhan melalui kakak aku untuk mengingatkan supaya saya membuat satu pemeriksaan badan yang teliti. 所以那时候我家里面其实家人知道之后已经很慌了，每个都叫我你快点去做开刀，一定要把它快点剔除。因为照我姑姑们的说法啦，他们也是曾经有患过癌症，他们说如果一旦做了 biopsy 啊，有动过那个肿瘤的话，就怕它会扩散的很快。Jadi selepas ahli-ahli keluarga aku mendengarkan bahwa aku ada penyakit kanser ini, mereka pun cadangkan supaya saya membuat pembedahan secepat yang mungkin kerana takut selepas biopsi dilakukan maka itu sel sel kanser itu dia cepat merebak ke tempat lain. 然后就很感谢主啊，那时候五月份哦，刚就是遇到学校的考试。Tapi syukur pada Tuhan, apabila sampai ke bulan Mei yaitu waktu pemeriksaan di sekolah. 所以我就和校长，我就想到这个时间是最好的，因为考着试吧。就可以和校长请假，比较方便啊，出让学校方比较容易方便我的职务，然后我就拿病假去西马接受治疗。Dan kemudian saya rasa itu adalah masa yang paling baik untuk memohon cuti cuti sakit daripada pengetua sekolah。我还记得那个时候我还没有去之前呢，还感谢主，我还可以参与五月一号的敬老会啊，西普教教会的敬老会，三打分区的敬老会。对不起。Syukur pada Tuhan juga, kerana sebelum saya bergerak dari Sandakan, saya sempat lagi menghadiri, mengikuti kebaktian, menghormati warga emas Subzon Sandakan. 然后五月四号呢，我就坐飞机去到西马 KL 基隆。Maka 4 hari bulan Mei itu saya pun terbang ke Kuala Lumpur. 然后五月七号就去苏邦加亚 Medical Center 去见一位很著名的consultant president 啊。Jadi lepas itu pada 7 hari bulan Mei saya pergi ke Subang Jaya Medical Center untuk jumpa pakar di sana。然后那位女医生呢，只是看我报告看一眼罢了哦。然后她就是叫我坐在床上，她用手帮我摸一摸，她就讲：“哦，你要这样的做这样子的治疗。”Lepas itu doktor perempuan itu dia membaca laporan aku, dia menyuruh aku baring di atas katil untuk buat pemeriksaan. Kemudian dia dia banyak cadangan, oh, ini rawatan yang kamu perlu jalankan.他就提议我他说很简单的，你只是做个 hook wire 就是了。Dia cakap sangat ringkas saja, kamu boleh buat itu hook wire saja。那个时候呢，因为我是很怕，有点怕嘛，然后又怕去到见到医生，可能全部讲英语，我对那些科学名称不清楚啊，所以那时候其实我是找我的姐夫陪我一起去的。Nah, waktu itu saya memang memanggil abang ipar aku untuk menemani aku kerana saya rasa takut untuk jumpa doktor apabila bertempung dengan perkataan perubatan yang sangat susah. 然后我们见了医生之后呢，那医生只是说你自己先考虑一下吧，你先考虑，然后你可以通过电话来和他们定一个开刀的日子。Jadi doktor itu selepas dia menjelaskan semua rawatan itu, dia memberitahu aku supaya
Boleh fikir dulu, kemudian baru menelepon untuk tetapkan tarikh pembedahan. 所以在次上的时候呢，我姐夫就有问我说， 你确定吗？这个医生就是你要找的？ 因为好像只是听一个医生的片面之词， 好像不是很靠谱啊。 Jadi dalam kereta perjalanan pulang ke rumah, Abang Ipa tanya kepada aku sama ada kita hanya dengar kepada cakap kata doktor ini sahaja. 所以他就提议我, 你最好有 second opinion 啦。 Maka dia mencadangkan lebih baik kita mendapatkan pendapat yang lain daripada doktor lain. 然后那时我姐夫也是介绍 西马的张传道娘给我认识。 Dan kemudian Abang Ipa aku juga memperkenalkan yaitu Puan Pendeta Zhang kepada aku. 因为 传道娘啊，就是他本身是一位退休老师啊，他退休之后他就转去全职的保险agent哦，所以他很清楚医药方面的那些，就是医院方面的哪一方面有什么付啊，有什么医疗啊，他很清楚。 Kerana Puan Pendeta ini dia sangat tahu tentang tentang insurance dan juga apa-apa pengurusan dengan hospital. Jadi lebih baik mencarikannya untuk mendapat tahu dengan lebih banyak. 所以他就介绍我去见第二位医生。 Maka dia pun mencadangkan untuk berjumpa dengan doktor yang kedua. 就是5月9日的时候见第二位医生了，那位医生是一个年纪蛮大了，应该有60、70吧的印度医生。 Jadi pada 9 hari bulan Mei saya berjumpa dengan doktor yang kedua. Yang doktor ini dia lebih tua, lebih kurang 60 hingga 70 tahun. 然后见他之后，这位医生哦，就很仔细的看我报告之后呢，也亲自为我做一个 ultrasound 扫描检查哦。 Doktor ini dia membaca laporan aku dengan teliti dan juga melakukan pemeriksaan ultrasound juga ke atas aku. 然后呢，他就很仔细的和我也问我几个问题。 Maka dia pun bertanya beberapa soalan kepada aku. 各位请注意听哦。 Kita boleh dengar dengan baik sebaik-baiknya. 他就第一句就问我，你家族是不是有人有癌症的病例，是不是有cancer background？ 啊，jadi dia pun bertanya sama ada sejarah penyakit cancer di dalam keluarga。 所以我答是。 Jadi aku menjawab ya。 然后他又问我年龄多少岁啊？ Jadi dia tanya lagi umur kamu berapa？ 我就很老实说，哎，我43了咯。Jadi saya pun menjawab, aku berumur 43 tahun. 他就说，哦，40到50岁之间呢是高风险群哦。Dan dia pun berkata sebenarnya umur tahun 40 hingga 50 itu adalah yang berisiko tinggi. 然后他第三个问题就问我，你是什么婚姻状况，什么 status？ Jadi dia pun bertanya lagi apakah status perkahwinan. 我就老实告诉他，我还没未婚的。 Saya menjawab saya masih bujang lagi. 然后他就告诉我，哦，如果是未婚，意思说你没有性关系，没有怀孕呢，没有喂母乳哦，这样就麻烦了，比较复杂一点。 Jadi dia pun berkata sekiranya belum berkahwin, belum melahirkan anak, belum memberi penyusuhan, jadi itu situasinya lebih rumit sikit. 因为他说，变成我的子宫还有那个乳房啊，没有完全的发育。 Kerana rahim aku itu belum matang dengan sepenuhnya. 也是包括乳房。 Itu juga termasuk kepada payudara. 所以就很容易会出问题。 Maka akan senangnya bermasalah. 然后第四个问题就是有没有超重啊？
Jadi soalan keempat, adakah kamu lebih berat? Saya menjawab ya, kerana BMI aku itu memang lebih daripada yang normal. 他就告诉我，如果是身体的体脂肪很多的话呢，就很高机会是给机会的癌胞细胞生长。 Dia menjawab, doktor itu berkata sekiranya itu lemak itu lebih banyak memang akan menyenangkan sel cancer untuk bertumbuh dengan lebih cepat. 然后第五个问题就是你有没有压力？ Dan soalan yang kelima, adakah kamu tertekan, rasa stres? 这好像现在没有人可以说他是没有压力，是吗？ Dan bukankah sekarang ini semua orang pun ada tekanan sendiri juga? 那时候当我一一回答问题的时候，我心情真的是很复杂。 Dan apabila saya menjawab soalannya, soalan doktor memang perasaan aku memang sangat rumit. 因为好像考试这样子啊，每一题都答对耶。如果是考题，应该是蛮高分的，对吗？ Kerana semua soalan yang dianjurkan itu, saya pun dapat menjawab dengan betul. 但是这里的答对就是说我患乳癌的机会就很高啊。 Tetapi di sini, sekiranya saya menjawab dengan betul, maka kadar aku itu peratusan saya mendapat penyakit kanser itu sangat tinggi. 所以这个医生就有和我讲解哦，他照他扫描所看到的情况告诉我，如果他开刀，他会怎么样帮我开刀。 Jadi doktor ini dia pun memberitahu aku dengan teliti itu sekiranya perlu menjalani pembedahan dan apakah caranya untuk melakukannya. 相比第一位好像他就比较细心比较仔细哦。 Berbanding dengan doktor pertama, nampaknya doktor kedua itu yang adalah yang lebih teliti. 所以那时候我就答应点头，就是说我要再接受由他来操刀。 Jadi saya pun menerima rawatan pembedahan daripada doktor yang kedua. 所以那时候就已经定了，就是要5月16日进医院开刀，就是5月15日，今年5月16日开刀。 Jadi saya pun bersetuju untuk masuk ke hospital pada 15 hari bulan Mei, kemudian 16 hari bulan Mei saya akan menjalani pembedahan di sana. 所以我也把消息传给在沙巴的这边的家人哦。 Saya juga menyampaikan berita kepada ahli keluarga saya di Sabah. 让他们知道我的情况。 Supaya mereka pun tahu tentang keadaan aku. 然后我有一位表妹呢。 Saya juga ada seorang sepupu. 他是医务人员哦，就是一位医生。 Dan dia merupakan seorang doktor. 其实我去之前呢，第一位医生也是借由他来帮我，通过他的同事们所介绍的。 Nah, sebenarnya doktor pertama itu diperkenalkan oleh rakan sekerja sepupu aku. 就是听说是很有权威的一位医生啊。 Saya dengar macam doktor itu sangat hebat. 所以他就知道我选了第二位医生之后呢，他其实有关心的打电话告诉我，而且妈，OK，selepas saya menerima rawatan daripada doktor yang kedua, maka sepupu aku juga ada menelepon aku bertanya tentang keadaan saya. 他就说，姐，你想清楚吗？因为你那位医生好像。 不是很出名的一位医生啊，好像只怕，而且年纪又大了，会不会好像不是一个很好的选择？ Jadi dia pun bertanya, kakak, adakah kamu sudah pun berfikir dengan semasak-masaknya? Kerana doktor yang kedua ini, dia sudah berusia lanjut dan dia anak, dia bukan sangat terkenal juga. 但是那个时候，其实我也是听他的话之后呢，曾有一段也是有烦恼了，犹豫了一段时间。
Jadi selepas saya mendengarkannya, saya juga berasa gelisah juga. 但是过后我想到, 心里面冒出一句话。 Tetapi hati aku muncullah satu patah ayat. 就是世界上最伟大的医生是主耶稣啊。 Doktor yang paling agung di dunia ini bukankah Tuhan Yesus? 所以, 我觉得, 主耶稣会借着医生的手来医治我的病。 Jadi saya percaya bahwa Tuhan Yesus akan menyembuhkan penyakit aku melalui tangan doktor. 所以我也不想再有任何的变动了。 Jadi saya pun tidak ingin membuat apa-apa keputusan yang berubah. 就坚持也是选择这位医生开刀。 Jadi saya pun bertekad buat keputusan supaya doktor ini yang melakukan pembedahan ke atas aku. 我进了那个医院呢，也是蛮奇妙的，就是在皮街哦，刚刚好是我们皮街真耶稣教会的附近罢了。 Sebenarnya itu hospital Petaling Jaya yang saya pergi itu memang dekat dengan gereja Yesus Benar Petaling Jaya. 所以那时我也是有点哎不怕啦，应该没有问题的啦，而且又将近教会，有什么事情就去教会祷告好了。 Saya rasa tidak perlu berasa takut lagi kerana jika ada apa-apa, saya boleh senang pergi gereja dan berdoa di sana. 其实我很感谢主哦，因为我觉得我是很出奇的冷静哦。如果说怕，其实还是会怕，但是我就是姐姐陪我到医院之后，不是姐姐，还是那位丈夫。 传到娘陪我进医院之后呢，然后我是独自一个人留在那边过夜，然后第二天就是有近视哦，就开刀。Sebenarnya apabila saya masuk ke hospital, memang saya akan berasa takut, tetapi hati saya juga rasa tenang juga. Jadi pada hari pertama saya masuk ke hospital, kemudian puasa, hari yang kedua saya akan masuk dewan bedah untuk pembedahan. 很奇妙的，就是一开始的时候，就是在很冷的那个开刀房哦，等了很久很久，然后等等下，我竟然睡觉了。Dan sungguh ajaibnya, sebenarnya dalam bilik persediaan itu yang sangat sejuk, sampai aku pun tertidur di sana. 再次醒过来的时候呢，第一眼看到的就是姐姐在旁边。 Dan apabila saya bangun dari tidur, jadi saya nampak kakak aku di sebelah aku. 然后就很奇妙的，不会感觉任何的痛。 Jadi saya tidak rasa ada apa-apa kekosongan di atas diri aku. 然后就看到桌面已经有食物，医院所准备的食物呢，我也毫不犹豫的就先填饱肚子才算了。Jadi saya pun nampak ada makanan di tempat aku, jadi saya pun mengambilnya terus makan dulu. 然后完全没有呕吐的情况。 Dan tidak ada rasa mau muntah. 所以真的很感谢主哦，就是在毫无连打麻醉针都是没有感觉的，就是睡眠中就完成了整个治疗。 Dan sungguh ajaibnya kerana saya langsung tidak berasa apa-apa, biarpun mau kasih bius pun tidak rasa apa-apa. 然后就开刀之后哦，姐姐也给我看到了，医生有我那时候昏迷了，但是姐姐有看到医生给他看的那个切出来的肿瘤。Sebenarnya selepas pembedahan, doktor ada menunjukkan yaitu ketulan yang dibuang daripada tubuh aku, tunjukkan kepada kakak saya. 所以姐姐有照片，有照相，然后过后有给传给我了，转发给我。 Dan kemudian kakak juga ada menghantar gambar-gambar itu kepada aku. 是蛮恐怖一下的，因为颜色就是黑黑紫色这样子的，那这颜色看起来好像怪怪的。 Sebenarnya apabila saya melihatnya, ketulan itu berwarna ungu dan sangat warnanya sangat gelap, jadi rasa sangat aneh.
而所取出的肿瘤呢，过后医生就送去正式来一个化验。Dan kemudian ketulan itu yang dibuang ini sudah pun dihantar untuk buat ujian. 然后那个才是真实的啊，一个化验报告呢，就说我是 cancer 第二期step 2A. Maka baru saya tahu daripada laporan yaitu ini adalah penyakit cancer stage 2A.然后根据我的情况呢，医生就给我安排要接受什么治疗。Dan kemudian saya pun menerima rawatan yang dicadangkan oleh doktor. 感谢主哦。其实该开刀的时候呢，医生有在我的淋巴腋下的淋巴呢，有切了部分的那个淋巴组织去化验。Sebenarnya semasa pembedahan, doktor juga ada ambil itu.Itu limpa-limpa untuk buat ujian juga. 然后就是真是我那个癌细胞没有扩散到淋巴。Jadi memang penyakit kanser itu tidak merebak ke tempat lain. 所以我疗程就是要做25次的电疗 radiotherapy. Jadi rawatan aku yang seterusnya yaitu menjalani radiotherapy.25 cycle. 还有要吃十年的那个抗癌药，他莫西芬。Dan juga perlu makan ubat untuk cancer ini selama 10 tahun. 很感谢主哦。Syukur pada Tuhan. 因为我开刀之后呢，真的。好像人又不会说很痛，完全是没有痛觉，然后人精神状况还蛮不错的。Kerana selepas pembedahan, saya tidak berasa sangat lemah dan juga saya punya semangat aku pun sangat kuat juga. 我还记得那时候因为要开始电疗啊，医生就说你过了Hari Raya的那个假期才过Raya的那个。假期才过来开始吧，所以我是6月20号才开始我的电疗。Jadi saya memulakan rawatan radioterapi pada 20 hari bulan Jun selepas hari raya. 然后到7月中才完成了25次的电疗课程。Sampai ke tengah bulan Julai maka aku telah selesai rawatan radioterapi ini.电疗的我还记得啊，第一次做电疗啊，那个真的是过程很难忘啊。Saya masih ingat lagi itu proses aku menjalani radioterapi kali pertama memang susah untuk dilupakan. 因为就是整个人裹在一个仪器里面哦，然后他会在我身上放一个模型了，就是有记号哪个地方需要电疗的。Kerana dalam alat itu mereka akan buat ukuran dan juga letak satu tanda di mana itu tempat yang perlu radioterapi. 然后进去之后呢，他就是有告诉我了，你就是完全不能动，然后一定要闭上眼睛哦。然后我是没有感觉任何东西，是我有稍微看到有光线啊，好像一个亮光过了，但是过后是就是闻到真的是有闻到一。古烧焦的味道。Jadi di sana saya dipesan supaya tidak boleh bergerak dan haruslah memejamkan mata, tapi saya nampak macam ada itu terang yang bergerak di sana dan juga ada bau hangus. 所以我25次疗程完成之后啊，其实我真的是整个胸部那边那个肤色是暗沉了，因为就是。好像有已经算是烧很干很干的那个状况了。Jadi selepas rawatan radioterapi memang bahagian penyakit itu memang sangat kering, gelap juga, seperti hangus dibakar. 但是很感谢主啊，也有教会人哦，好像廖姊师娘啊，他们还有家人啊，就是有经验的人呐，他们。就是他们有分享给我听，关于要拿什么买用什么产品啊，可以帮忙减轻啊，比如说什么沐浴露啊，什么 lotion 啊，这样子来，所以就多少让我
不会好像不懂要怎么样照顾自己啊。Jadi selepas itu ramai seiman di gereja dan juga Puan Deacon juga yang di mana mereka yang lebih pengalaman dari segi ini, mereka juga ada buat cadangan apakah itu lotion yang harus dibeli dan juga penggunaan sabun dan sebagainya yang lebih sesuai. 所以真的在次接受这个疗程的过程中呢，我很感谢主耶稣哦。Jadi semasa menerima proses rawatan ini, aku sangat bersyukur kepada Tuhan. 因为有机会让我参与西马的圣工。Kerana membenarkan aku untuk menyertai kerja suci di Semenanjung Malaysia. 6月16号有参与四班帮忙在一个婚礼一场婚礼现场。Dan pada 16 hari bulan Jun saya berkesempatan untuk menyertai choir di sana untuk upacara pernikahan. 6月30日又有帮忙协助中区的敬老会。Nah, pada 30 hari bulan Jun saya berkesempatan untuk menolong kebaktian menghormati warga emas bagi John Tengah. 然后7月份呢又参与了他们的四班圣工人灵恩会。Dan kemudian saya juga menyertai yaitu seminar penyegaran rohani untuk ahli-ahli choir。所以很感谢主啊，因为一直以来我有一种心愿，就是很想有机会哦，可以参与在西马的一些圣工啊、诗班、兼唱啊。因为每次来到就是匆匆忙忙，只是学校假期来两三个星期罢了，就没有机会真正的接触到那里的同龄，还有参与那边的圣工。Dan sebelum ini memang saya tidak berkesempatan untuk menyertai kerja kerja suci di Semenanjung Malaysia kerana saya hanya pergi sana untuk bercuti saja. Jadi kali ini saya memang ada peluang untuk membantu kerja suci di sana. 没有想到吧？那时候我还在接受疗程中。Tapi tidak sangka-sangka waktu itu saya masih dalam proses menerima rawatan. 但是主耶稣让我有足够的精力，有良好的精神状况来参与圣工服侍他。Syukur kepada Tuhan kerana memberikan tenaga dan juga semangat yang baik kepada aku supaya saya dapat berpeluang untuk membantu dan melayaninya. 所以我所想要传达的一个信息就是 Jadi satu message yang saya ingin sampaikan, 不管我们遇到任何的困难, tidak kira apa-apa kesusahan yang kita hadapi,我们要有很正面、很积极的想法。Kita mesti ada satu pemikiran yang positif. 因为在圣经上也有一句话。Kerana di dalam Alkitab juga ada satu ayat. 箴言17:22. Dalam Amsal pasal 17 ayat 22. 箴言17:22。喜乐的心乃是良药，忧伤的灵使骨枯干。Amsal pasal 17 ayat 22, hati yang gembira adalah ubat yang maju, tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang. 我还记得那时候我一直用这句话来勉励自己啊，所以我就一直都是让自己忽略我是癌症病人的这个情况。Jadi saya sering kali menggunakan ayat ini untuk mengingatkan aku supaya sehingga aku pun saya pun lupakan bahwa aku ini adalah seorang pesakit kanser. 因为我有看过关于癌症的治疗的一些参考书呢。Dan kerana saya pernah membaca bahan rujukan tentang penyakit kanser. 都有说其实。往往让癌症病人呢致命的一击啊，不是因为癌症，而是因为他太忧虑了，太怕了。Di mana sebab utama bagi
orang yang meninggal oleh sebab kanser bukan oleh penyakit kanser sendiri, tetapi kekhawatiran pesakit tersebut. 就好像这句圣经所告诉我们的，当我们一直觉得很悲伤、很忧虑的时候呢，反而会加速我们的病情变得更加恶劣。Dan apabila kita berasa sedih dan khawatir gelisah saja, maka ini akan mempercepatkan proses penyakit kita. 然后那时我还记得我对我自己说， Dan saya masih ingat saya berkata kepada diri aku. 如果万一是最坏的打算， Sekiranya ada keputusan yang paling teruk.就是蒙主找了恩召，不是也是一件美事吗？ Dan bukankah baik juga sekiranya aku dapat dipanggil oleh Tuhan? 我们基督徒就是有个盼望啊。Kerana kita umat Kristian memang ada pengharapan. 就是就算我们死去，还有天国的盼望，所以为什么会要因为好像有恐惧死亡的那种感觉呢？我觉得这个想法好像不是很恰当。Saya rasa pemikiran yang kurang tepat itu mengapa kita masih berasa khawatir walaupun kita meninggal kerana kita masih berada di dalam Tuhan. 请看圣经最后一的圣经啊，就是请看一篇一句，就是罗马书的五章。Kita boleh rujuk lagi di buku Roma pasal 5 第三节 ayat 3 罗马书五章三节 Roma pasal 5 ayat 3 不但如此，就是在患难中也是欢欢喜喜的，因为知道患难生忍耐。Ayat 3 dan bukan hanya itu saja, kita malah bermegah juga dalam kesengsaraan kita.Kerana kita tahu bahwa kesengsaraan itu menimbulkan ketekunan. 第四节，忍耐生老练，老练生盼望。Dan ketekunan menimbulkan tahan uji, dan tahan uji menimbulkan pengharapan. 第五节， ayat 5. 盼望不至于羞耻，因为所赐给我们的圣灵将神的爱浇灌在我们心里。Dan pengharapan tidak mengecewakan kerana kasih Allah telah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. 还有最后的一句圣经啊，就是马太福音书的十章二十八节。Dan juga satu ayat suci yang terakhir dalam Injil Matius pasal 10 ayat 28. 马太福音书十章二十八节，那杀身体不能杀灵魂的，不要怕他们。唯有能把身体和灵魂都灭在地狱里的，真要怕他。Matius pasal 10 ayat 28, dan janganlah kamu takut kepada mereka yang dapat membunuh tubuh, tetapi yang tidak berkuasa membunuh jiwa. Takutlah terutama kepada dia yang berkuasa membinasakan baik jiwa maupun tubuh di dalam mereka. Di dalam neraka.希望用这个圣句在现在的疫情下，我每个都觉得很困难，就用这圣句来共勉。Saya ingin menjadikan ayat ini sebagai dorongan bersama kerana rasanya kita pun berasa bersusah payah pada masa pandemik ini. 愿一切荣耀都归于天上的主耶稣。Dan semoga segala kemuliaan diberikan kepada Tuhan Yesus di syurga.Jadi amat berterima kasih kepada saudari Catherine Pang tadi. Jadi, sangat terima kasih kepada Catherine 姐妹. Kita mengetahui penyakit ataupun jatuh sakit merupakan sebahagian daripada kehidupan kita sebagai manusia. Kita tahu bahwa sakit atau penyakit adalah sesuatu yang kita akan hadapi.Memang sesuatu perkara yang tidak dapat dielakkan sesiapapun. 是一个我们每个人都不能够所避免的事情。Jadi sewaktu kita berdepan dengan penyakit ataupun dalam kesakitan.
但是当我们面对只是生病的时候， maka kita haruslah sama seperti yang dikatakan oleh saudari Pang tadi. 我们要好像刚才彭姐妹所讲的一样。Kita haruslah berpikiran positif. 我们要有正面的思想。Karena kita disertai oleh Tuhan. 因为我们是有神与我们同在。Dan Tuhanlah penghiburan kita sewaktu kita di dalam kesakitan. 然后当我们生病的时候，神也是我们的安慰者。Seterusnya kita akan menjemput seiman yang ketiga untuk memberikan saksian beliau. 接下来我们请第三位信徒来去分享他的见证。Seiman yang ketiga ini adalah saudari Noemi. 第三位信徒就是 Noemi 姐妹。Bagi diri saya sendiri. 对我本身。Saya mengenali saudari Noemi semenjak saya masih kecil lagi. 我从小就已经认识了Noemi 姐妹。Boleh dikatakan saudari Noemi sememangnya menetap di sana kan untuk beberapa dekat lamanya sudah. 然后 Noemi 姐妹已经是在山达根居住了很长的时间。Dan pada malam ini kita dapat menjemput saudari Noemi untuk memberikan saksian beliau. 所以我们有请 Noemi 姐妹来去分享她的见证。Jadi sekarang kita mempersilakan saudari Noemi. Terima kasih Deacon. Sese Jesus. Haleluya. Dalam nama Haleluya. Tuhan Yesus, di sini saya ingin menyampaikan perkongsian kesaksian saya. 奉主耶稣圣名，我要在这里分享我的见证。Walaupun secara online, tapi ada rasa berdebar-debar juga. 虽然是线上的形式，但是还是感到很紧张。Okay, nama saya Noemi Pakleb. Saya memang berasal dari Sandakan. 我的名字是 Noemi Pakleb. 我是来自 Sandakan 的。Biar saya bermula dengan perjalanan saya dalam gereja Yesus Benar. 我要分享我在真耶稣教会新组的过程。Saya bukan dibesarkan dalam gereja Yesus Benar. 我不是在真耶稣教会里面长大的。Latar belakang keluarga saya, ibu bapa saya mempunyai pegangan agama yang berlainan. 就是我的生长的背景，就是我的父母都是有不同的宗教信仰。Namun tidak apa-apa paksaan daripada ibu ataupun bapa saya untuk ikut yang mana satu pilihan saya. 但是我的父母都没有强迫我来去跟着他们，跟随他们哪一个信仰。Membesar dalam keadaan ini bukanlah satu perkara yang senang. 在这样的情形下长大并不是一件容易的事。Kadang-kadang ada rasa bersalah sebab sayangkan ibu pun sayangkan bapa. 有时候想要爱我爸爸，又想要爱我的妈妈。Jadi serba salah ikut yang mana satu. 所以我不知道要跟着谁。Ini umpama orang yang dalam terowong yang sangat gelap.就好像一个人在很暗的这个隧道里面。Bukan juga buta, tapi tidak ada cahaya yang boleh menerangi. 并不是瞎了，但是就是没有光可以去领导你。Jadi, walaupun kita cuma berharap kepada mata kita saja untuk meraba-raba di mana kita berada. 所以我们只能够在里面摸索的去前进。Jadi dalam tempo pembesaran itu saya berusaha mencari sendiri kebenaran Tuhan. 所以在我长大的过程当中，我在努力的去寻找这个神的真理。Saya ikut dengan dinoa apa ni saya ikut pegangan agama bapa saya dan saya cuba mendalaminya. 我跟随着我爸爸的信仰，然后试图来去了解他。Lepas itu, saya tidak jumpa apa yang saya mau, apa yang saya cari. 但是我找不到我要的或者是能够寻找的。Saya cuba ikut sebelah mama saya.
然后我就去跟随我妈妈的信仰。Mungkin kerana saya rapat dengan mama saya. 可能我比较亲近我的妈妈。Saya bertahan sedikit dengan pegangan agama mama saya. 所以我在我妈妈的信仰当中能够坚持比较久。Satu yang ingin saya tekankan di sini. 我这里要着重的一件事情。Walaupun boleh dikatakan waktu itu saya macam belum ada pegangan agama yang betul. 虽然那时候我没有正确的信仰。Tapi saya percaya dengan kewujudan Tuhan. 但是我相信有神的存在。Cuma saya tidak nampak di mana kewujudan Tuhan itu yang sebetulnya. 但是我看不到真正的神是在哪里的。Sebab bila kita tanya agama yang lain, mereka pun akan mengatakan bahwa agama mereka benar. 因为如果我们问其他的这些宗教的话，他们也会说他们是真的。Jadi kalau semuanya benar, yang mana satu betul-betul benar? 如果都是真的，哪一个是真正的是真的？Dalam pada itu saya cuba mendalami tanya kawan ataupun tanya denominasi agama lain. 所以那时候我就去问我的朋友或者是其他的宗教的教派。Dan dipendekkan cerita lepas sekolah saya terus kerja. 然后在我们再快一点讲，就是读完书之后，然后我就做工了。Saya di sini saya bertemu dengan suami saya. 在那里我认识了我的丈夫。Teman laki saya masa itulah. 那时候就是我的男朋友了。Okay, pertama kali dia beritahu saya dia adalah dari denominasi gereja Yesus benar. 那时候他第一次告诉我说他是真耶稣教会的信徒。Reaksi saya waktu itu sangat hairan dan sangat terkejut. 那时候我的反应是非常奇怪，非常惊奇。Sebab saya tidak pernah dengar denominasi ini. 因为我没有听过这个基督教。Dan pada satu hari semasa tahun baru, tahun baru Cina. 有一次当这个农历新年的时候。Dia menjemput saya.Pada hari pertama tahun baru Cina itu pergi ke gereja Sibuga. 那时候是第农历的第一天，他就邀请我去西卜加教会的聚会。Bersama-sama dengan mendiang mertua perempuan saya waktu itu. 然后就是跟我已经蒙属恩召的这个岳母。Perasaan saya waktu itu. 那时候我的感受。Ada rasa jengkel.Annoying. 那时候感到非常的好奇。Ada rasa marah juga sedikit. Yeah. 有一点点的生气。Ada juga rasa macam mana? Sebab bercampur aduk, cuma tidak ada perasaan yang gembira lah. 就是非常的奇怪，就是没有这个高兴。Lagipun saya tidak mengenali seorang pun daripada seiman waktu itu. 那时候也不认识那里的任何一位信徒。Saya cuma kenal teman laki saya dengan ibunya. 我就认识我的男朋友跟他的母亲。Dan kebetulan waktu itu tahun baru Cina, jadi ramai, memang jemaat agak ramai.因为那时候是农历新年，所以也是有很多的信徒。Dan saya tidak dapat, macam saya tak dapat duduk bersama dengan mertua saya waktu itu, jadi saya tidak berasa selesa sama sekali. 那时候不能够跟我的婆婆一起坐，所以我也是感到不舒服。Karena saya pun tidak tahu apa perlu dibuat, apa yang mau dirujuk, apapun saya tak tahu, saya cuma ikut-ikut saja.那时候也不懂什么东西可以做，然后我只是跟着而已。Sampai satu masa bila masa berdoa， 然后一直到祷告的时候。Jujur saya katakan， semasa sujud berdoa itu saya sebenarnya betul-betul terkejut。就是当我们跪下祷告的时候，感到很惊奇。Sebab semasa
khotbah itu semuanya senyap dan bila masa berdoa tiba-tiba ada suara orang berdoa yang keluar dan saya memang sangat terkejut. 因为讲到的时候大家都很安静的，但是祷告的时候就有很多的声音出来，我就感到被吓到这样。 Sebab saya tidak pernah nampak cara berdoa sedemikian di tempat lain. 因为我在其他的地方都没有看到这样子的祷告方式。 Dan terus terang saya memang ada rasa takut juga waktu itu. 当然我那时候也会感到害怕。 Tapi saya cuba memahami apa sebenarnya yang sedang diucapkan waktu berdoa itu. 但是我也尽量的去明白，就是他们祷告的时候他们在说什么。 Tapi saya tidak dapat jawaban dan saya tidak tahu. 当然我是不能够明白的。 Jadi selesai kebaktian pada tambora Cina itu keluar dari gereja saya tidak marah teman lelaki saya waktu itu. Cuma saya tanya dia apa sebenarnya yang didoakan. 然后当我们聚完会之后离开教堂，我也没有生气，我就是问我的男朋友，刚才的祷告是什么意思呢？ Dia terangkan juga kepada saya apa yang berlaku semasa doa itu dan apa yang proses doa itu dia terangkan kepada saya. 所以他也向我解释这个祷告的过程。 Saya pun diamkan saja dan lepas itu saya tidak tanya apa-apa lagi. 我也是安静，我也没有再问什么东西。 Tapi saya bagi amaran dengan dia jangan bawa saya pergi gereja lagi. 但是我警告他不要再带我去教会。 Kemudian dari hari ke hari saya macam begitu saja kehidupan saya. Saya seboleh mungkin saya cuba untuk mengelak pergi ke gereja Yesus benar. 所以接下来就是这样子平淡的过日子，我也避免来去这个真耶稣教会。 Kadangkala dia ada mengajak saya tapi saya akan mengelak. 有时候他也邀请我去，但是我都会避免去。 Tapi kata orang, saya sayangkan teman lelaki saya, tapi saya tidak sayangkan agama dia. Apa? Saya sayangkan teman lelaki saya, tapi bukan agama dia. Oh, 当然我是爱我的男朋友的，但是我不爱他的这个信仰。 Mungkin agak mungkin terkasar sedikit lah, tapi kerana waktu itu saya rasa saya tidak mau. Ikut orang saja. Saya mau saya memeluk agama itu kerana saya betul-betul tahu dan saya betul-betul faham dan saya yakin Tuhan itu betul-betul wujud di situ. 因为我不要是只是因为跟着人而去跟着相信，我是要去真正的去明白，然后知道，然后才去接受和相信。 Dan dipendekkan cerita mungkin kerana jodoh kami kuat. Kami akhirnya berkahwin. 然后可能我们的缘分很好，所以最后我们也结婚了。 Tapi ada syarat lah. Kami sendiri yang. 它是有条件的。 Kami sendiri yang membuat perjanjian tersebut. 就是我们自己有做这个条件。 Hari ini baru saya beritahu perjanjian kami ialah dia tidak paksa saya dan saya pun tidak paksa dia. 我们的这个条件就是他不强迫我，我也不强迫他。 Saya cuma katakan kepada dia kalau benar saya hati saya terbuka untuk mengikut gereja Yesus benar, saya akan ikut kamu. 就是如果我真的心打开了，然后我相信了，我也会跟着你。 Jadi dari kawin kemudian dapat anak seorang sampailah dua orang. 然后从结婚，然后生了第一个孩子，然后第二个孩子。 Saya sangat jarang pergi ke gereja. 我很少去教会。 Walaupun ada family sebelah suami saya yang mengajak saya, biasanya saya akan tolak mentah-mentah ataupun saya akan cari alasan untuk tidak pergi. 虽然我丈夫的家人，他们都会邀请我去教会，但是我都会找理由去拒绝。 Perasaan waktu itu secara psikologinya memang sangat berperang dalam hati sendiri. 就是在心理学上来说，就是我把我自己困起来了。 Sebab saya sudah melalui zaman
kecil dari zaman kanak-kanak sampai zaman remaja di mana saya tidak tahu di mana kewujudan Tuhan. Jadi masih lagi saya macam teraba-raba dalam gelap. Tapi saya masih tidak mau mengaku untuk mengikut suami saya. 就是从我小的时候到我今年的这段时间，我都一直在不停的寻找神，一直在黑暗中摸索，然后我也不愿意来去相信或者是跟着我的丈夫。 Sehingga umur anak saya 6 tahun, 一直到我的孩子6岁的时候, anak sulung saya 6 tahun, 就是我的长子6岁的时候, suami saya berbincang dengan saya untuk masukkan dia ke dalam gereja pendidikan agama di Sibuga. 就是他和我讨论要把他带去这个宗教教育. Juga atas galakan daripada kakak ipar saya waktu itulah. 也是来自我丈夫姐姐的鼓励啦. Saya terdengar perbualan mereka adik-beradik yaitu kakak ipar saya dengan suami saya tentang pendidikan agama anak-anak saya. 就是我听他们跟我谈关于这个宗教教育的重要. Yang anehnya tanpa apa-apa bantahan saya benarkan anak saya ikut pendidikan agama. 非常奇妙的，我完全没有反对的去 让我的孩子去跟着这个宗教教育. Mengapa? 为什么呢？ Sebab saya mau mereka orang yang ada pendidikan agama dari kecil. 因为我要他们从小就有这个宗教的信仰. Saya mau mereka mengenal Tuhan. 我要他们认识神. Saya tidak mau mereka jadi seperti saya. 我不要他们好像我一样. Dalam tempo anak saya belajar di unit pendidikan agama, saya terus menyokong mereka, menghantar, mengambil, menghantar, mengambil. 就是当他们在宗教教育上课的时候，我都非常支持的，然后再送他们。 Apa juga aktiviti yang diaturkan oleh pihak gereja, saya tetap benarkan mereka itu. 然后任何宗教教育所安排的活动，我也 同意他们去 参加。 Bukan senang keadaan masa itu, kerana waktu itu suami saya bertugas di Sarawak. 因为那时候并不是一件容易的事，因为那时候我的丈夫是在沙劳越做工。 Dan hanya saya seorang yang menguruskan anak, dua orang anak saya di Sandakan. 然后只有我一个人在Sandakan来去处理这两个儿子。 Sampailah satu masa anak saya dibaptiskan. 然后一直到我的儿子接受洗礼。 Terus terang saya cakap, apa yang saya nampak waktu itu ialah muka yang muka kegembiraan kakak ipar saya, yaitu Dekanis Cham. 就是我看到我丈夫的姐姐，非常高兴的这个样貌，非常高兴的样子，就是我们的正执事。 Sebenarnya waktu itu hati saya ada tersentuh sedikit. 然后那时候我的心里也受到感动。 Sebab wajah gembira itu saya masih ingat sampai hari ini. 因为他那时候高兴的样子，我到今天都还记得。 Seterusnya selesai pembaptisan anak saya masih tidak ada tanda-tanda macam mau pergi ke gereja. 然后一直到我孩子洗礼之后，我也还没有要 去教会的一些 意愿。 Suami saya sendiri pun tidak memaksa saya. Suami saya pun tidak memaksa saya. Tetapi bila ada bahan bacaan yang baru, dia belikan untuk saya baca. Karena dia tahu memang saya suka membaca. 然后我的丈夫也没有强迫我，但是当有一些新的刊物出版的时候，他都会购买，然后给我读，因为他知道我是一个喜欢阅读的人。 Sampai satu masa dia sudah kembali ke Sabah bekerja di Sabah. 然后一直到他回到沙巴工作. Dia yang membawa anak-anak pergi ke gereja. 然后轮到他带孩子去教堂. Tetapi saya tetap tinggal di rumah. 我依然还是留在家里. Apa yang saya buat?
Saya baca buku yang dia beli tentu. 我就是阅读他所买的书。Pelan-pelan saya baca dan cuba fahami. 然后我慢慢读，然后尝试去明白。Kalau ada yang saya tidak faham, saya akan tanya anak-anak saya ataupun suami saya. 如果有不明白的，我就问我的孩子或者是我的丈夫。Kemudian bila ada satu hari anak saya bertanya kepada saya bila saya akan mula pergi ke gereja. 然后有一天，我的孩子就问我，我几时要去教会呢？Saya jawab anak saya berikan saya sedikit masa lagi. 那我就回答我的孩子，给我一点时间。Kamu tolong bantu doa untuk mami saja. 然后你只是帮妈妈来去代祷。Masa mula-mula ke gereja. 当开始去教会的时候。Kalau berdoa biasanya kita akan berlutut. 就是祷告的时候，通常我们都会跪下来。Mula-mula itu saya sangat keras hati ya, saya tidak mau berlutut. Sebaliknya saya duduk saja, tapi saya tidak pejamkan mata, saya cuma tunduk ke lantai ataupun memerhati orang sekeliling. 就是开始的时候，我只是在那里坐着，也没有闭上眼睛，只是低下头，然后看看四周围的人。Lama-lama saya pun ikut berlutut, tetapi masih juga saya tidak pejamkan mata, saya cuma tundukkan kepala ke, memandang lantai. 然后慢慢的我跟着跪下来，但是我还是没有闭上眼睛，我只是低下头，然后看着地上而已。Mungkin, mungkin Tuhan gerakkan hati saya. Lama-lama saya ikut pejamkan mata dan cuba. Cuba memahami semasa sesi berdoa itu. 然后可能是神的感动，然后慢慢的我就闭上眼睛，然后尝试去明白这个祷告。Yang anehnya kalau berdoa apa yang patut saya doakan dan kepada siapa saya berdoa? 就是很奇怪的，如果我祷告的话，我要向谁祷告呢？ Karena kalau saya berdoa kepada dalam gereja Yesus benar, saya sendiri pun, hati saya sendiri pun tidak yakin dengan Tuhan kenapa saya berlutut di situ dan berdoa kepada Tuhan. 因为我在那里祷告的话，我自己也不相信，就是没有信心，我要向谁祷告呢？ Hati saya masih ada kesangsian masa itu. 那时候我的心还是充满怀疑的。Dan begitulah seterusnya, lama-lama saya mula rajin ikut kebaktian sabat. 然后接下来慢慢的我就很勤劳的去跟去参加这个安息日聚会。Saya pun perlahan-lahan suami saya perlahan-lahan tarik saya untuk ikut aktiviti gereja. 然后我的丈夫也邀请我一起参加教会的活动。Memang ada perasaan ganjil sebab saya rasa saya orang luar masa itu. 那时候感到很奇怪，因为我觉得我是一个外人。Saya cuma kenal ahli keluarga suami saya. 我只认识我丈夫的家人。Dan beberapa seiman yang lain. 还有一些信徒。Yang lain saya tidak begitu kenal. 然后其他的人我不是很认识。Dipendekkan cerita dari satu KKR sampai ke satu KKR saya masih belum ada tanda-tanda mau dibaptiskan. 简单来讲，就是从一个灵恩会再到一个灵恩会，我还没有接受洗礼。Sehinggalah suatu masa tahun 2014 kalau saya tidak silap suami saya bertanya kepada saya adakah kamu masih belum mau dibaptis?然后一直到2014年，就是我的丈夫就问我，你是否要接受洗礼？ Kemudian saya jawab kepadanya, saya pun tidak tahu, berikan saya sedikit masa lagi. 然后我就回答说，我也不清楚，你给我一点时间。Dalam hati saya terus berdoa kepada Tuhan. 然后我的心里就向神祷告， minta Tuhan tunjukkan petunjuk yang benar kepada saya.就是求神指引我正确的道路。Di luar orang nampak memang macam tak ada apa-apa yang berlaku, tapi dalam hati sebenarnya itu sedang berperang.
因为在外人看来，外面没有什么事情发生，但是心里是在打仗的。Sebab saya sendiri takut nanti pegangan yang saya pegang ni bukan yang betul. 因为我担心我要去持守的这个并不是正确的。Malam lebih kurang dua hari ataupun tiga hari sebelum KKR Sibuga. 然后大约就是西卜加灵会的两三天前。Saya betul memohon doa bersungguh-sungguh kepada Tuhan. 然后我就很恳切的向神祷告。Saya minta supaya diberikan petunjuk bahwa saya boleh dibaptis ataupun tidak. 我就是求神指引给我是否要接受洗礼。Dan malam itu sebelum saya tidur saya terdengar suara.然后当晚我还没有睡觉之前，我听到有声音。Memberitahu saya, saya boleh dibaptis. 有声音告诉我说我可以接受洗礼。Dan keesokan harinya saya terus beritahu dengan suami saya dan terus mengambil borang untuk pembaptisan. 所以第二天我就告诉我的丈夫，我们就拿这个洗礼表格。Dari situlah perjalanan saya sebagai seorang ahli gereja Yesus benar. 所以那就是我成为真耶稣教会信徒的一个过程。Yang telah saya sangsikan selama 15 tahun. 就是我已经怀疑了15年。Dalam tempoh 15 tahun itu bukan satu masa yang singkat, apa-apa pun boleh berlaku. 就是在15年并不是一个很短的时间，因为可以发生任何的事情。Namun walaupun perjalanan itu saya rasa agak panjang atau mungkin terlalu panjang, tapi saya bersyukur kerana saya diberikan peluang dan masa untuk betul-betul memahami dan mendalami gereja Yesus benar. 虽然那个这个时间很长，但是我很感谢神，因为有机会给我真正的去明白。及认识我们的这个教会。Dan saya juga berterima kasih kepada family saya sendiri yang tidak memaksa ataupun tidak mendesak saya untuk ikut acara gereja waktu itu. 那我也感谢我的家人，他们没有强迫我去跟着去参加这些教会的活动。Walaupun dalam perjalanan itu memang ada kesangsian-kesangsian.虽然在这个路途当中是有怀疑的， ada soalan-soalan yang saya rasa macam susah ataupun tidak ada jawapan， 有很多的疑问好像是没有答案的， tapi saya rasa Tuhan sudah jawabkan untuk saya， 但是我相信神已经为我来去作答了， kerana bila saya ada rasa keraguan dalam hati， 因为当我的心感到怀疑的时候。Belum pun saya menanyakan kepada suami saya untuk merujuk kepada dia hal tersebut, saya sudah mendapat jawabannya. 我还没有问我的丈夫来去寻找答案，我就已经可以得到答案了。Dari mana saya dapat jawapan? 我可以从哪里得到答案呢？ Daripada khutbah-khutbah yang saya ikuti. 就是从我去参加的这些正道里面。Dari situ saya tahu bahwa dari situ saya boleh rasa dan tahu bahwa Tuhan memang mengasihi saya. 所以从那里我可以知道神是非常爱我的。Karena selain daripada keraguan saya itu dapat jawapan dia. 除了我所怀疑的，我可以从神那里得到答案。Saya juga rasa.Saya tidak pernah macam mana mengucap. Saya boleh rasa kasih Tuhan itu terhadap saya. 我也可以感受到神对我的爱。Saya rasa mungkin bukan mungkin. Memang kerana itulah saya apa ni? Saya dapat saya berada di tempat saya sekarang. 所以现在我在我现在的地方。Saya rasa itu saja.Sharing saya pada malam ini. 所以这个就是我今晚的分享。Haleluya. Haleluya.
jadi amat berterima kasih kepada kongsian saksian daripada saudari Noemi. 谢谢 Noemi 姐妹的分享。Dapat dilihat bahwa perjalanan iman kepercayaan saudari Noemi ini begitu unik sekali. 所以我们可以看到，她的这个信仰的路程是非常的奇妙的。Daripada saksiannya kita dapat lihat bahwa Tuhan Yesus senantiasa menuntut setiap jejak langkah saudari Noemi. 所以从他的见证，我们可以知道神在不断的去引领他这个信仰的道路。Sampailah pada akhirnya saudara Noemi dipimpin ke pangkuan Tuhan Yesus. 一直到Noemi 姐妹她被牵引到神的怀中。Jadi masa berlalu dengan begitu cepat sekali. 时间过得很快。Kita sudah pun sampai ke penghujung sesi perkongsian saksian kita. 我们已经到了我们见证会的结束。Sebelum kita mengakhiri sesi kita. 我们还没有结束我们的这个聚会之前。Kita sekali lagi sama-sama memanjatkan doa kita. 我们再一次同心跪下祷告。Jadi sekarang kita sama-sama sehati sujud berdoa. 我们同心跪下祷告。